nak selesaikan perbezaan pendapat, ikutlah sistem perlembagaan kita. Ikutlah budaya orang Melayu. Kita boleh bersesuai pendapat, tak apa. Tapi jangan, jangan cuba meruntuhkan institusi Parti UMNO kita ini. Saya mengingatkan tuan-tuan, seperti saya mengingatkan diri saya, jagalah parti kita ni. Jagalah parti kita dengan sebaik-baiknya. Kerana inilah satu-satunya yang boleh, yang boleh kita bergantung harap, yang boleh menjadi sandaran kita, yang boleh kita bertaut sebagai bukan saja parti politik tetapi sebuah institusi yang kokoh, gagah, perkasa, yang boleh membawa kita terus berjaya dalam perjuangan kita.